Betul-betul saya mengalu-alukan kedatangan dua program terkenal dalam hal hak asasi. Yang satu adalah Encik Aston Paiwa dan Encik Burkan yang ada di sini hari ini. Betul-betul saya bertanya kepada Timbalan Menteri. Saya tahu peranan UTC bagus, very effective, bagus. Tetapi bukankah kita boleh mengakui bahawa peranan yang dimain oleh UTC adalah overlapping dengan peranan yang dimain oleh semua departemen lain seperti immigration, polis dan sebagainya. Bukankah lebih baik, Datuk Yang Di-Pertua, saya cadangkan bahawa kita ada UTC di semua departemen kerajaan supaya semua departemen kerajaan menjadi UTC. Kenapa kita mengalihkan kepada satu sahaja walhal kepada immigration, kepada polis, kepada pihak-pihak lain kita tidak memberi seimbang menolong. Kalau hasrat kerajaan adalah untuk menolong masyarakat, bukankah ia lebih baik menggunakan sistem yang sedia ada supaya mereka di UTC-kan? Terima kasih. Terima kasih, Ipoh Barat. Saya telah pun jelaskan tadi, memang terdapat setengah-setengah lokasi UTC ini menjadi redundant ataupun overlapping antara agensi-agensi yang telah pun sedia ada. Sebab itulah strategi selanjutnya adalah untuk memastikan pemilihan lokasi UTC ini mestilah ianya tidak menjalankan kerja-kerja yang telah pun sedia ada. Dan kita sedar bahawa apa yang disebut oleh Ipoh Barat tadi untuk meng-UTC-kan semua agensi-agensi kerajaan itu, mungkin kita boleh buat di bandar-bandar baru di masa akan datang. Sebab sebelum ini ialah semua agensi-agensi kerajaan mempunyai perancangan tersendiri. Sebab itulah semua agensi-agensi itu mempunyai pejabat-pejabat sama ada di peringkat negeri maupun peringkat region ataupun wilayah ataupun mungkin di peringkat daerah. Jadi untuk langkah jangka panjang untuk mungkin boleh menjimatkan kos dan sebagainya, satu pusat sehenti boleh diwujudkan dan ini mudah-mudahan akan dapat memberi perkhidmatan yang jauh lebih berkesan di masa akan datang. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Ya, saya jemput Dato' Haji Shahbudin bin Yahya. Terima kasih Datuk Seri Speaker.